Ele é quando? Oh, não me explique, né? Bufi, vai cair a mão. Holy, bro, miro. Bruno, bro. Ana, bro, mamá. Ay, Lumbi, Lumbi, semua Lumbi. Hello. Lampi gila. Bapak lah peti. Ada tiga B square. Spawn kita. B square. Pek bawah lah depan. Kiri. Haa situ. Dia pergi A square. A square. Mission accomplished. Haa A square bisa gak lu ni? Babis mau main speaker bantat tu. Sekali dua datang bangang. Gacor lah kena. Mati. Mama. Tak bunuh aku. Kena dia lah, tahu pun. Jambangan ni mana sih? Abi kabe. Ya bel. Mati kau bes. Budang bodoh. Bodiku. Ada ke? Pedih. Benda pakai. Udah pusing. Pedih gila. Oh. Helmet tag. Hey. Tempatan. You are risky. Hah? Dekat. Eh, kepala takut kau lah. Eh, Folly udah fat. Fat. Folly fat. Folly kanan kau. Ah, tu lah kanan. Lagi. Ah, belah tu. Eh, boleh kena. Eh lah. Dekat B ya. Candle kau dah sampai ya. Mudah sini aku. B 1 KL. Tak ada orang pun online di bot ya sekarang. Jadi kat ikon. Dulu sibuk. Dia ada di mana-mana. Jadi kat ikon. Dia dekat ni. Tol. Dia reload kami. Ita. Dia kan tu reload kami. I don't know. Mission accomplished. Nak kes. Alamak, tadi dedak tu. Bobby, this bomb. Dalam limau. Dia kan? Spawn. Ramai babi.
Oh, apa itu? Oh, eh mana? Oh, dekat A. Set dekat B. Set lah. Oh, dah. Sekejap eh. Dah. Dah pilih jadi. Sakit. Mana? Mana comeback? Mana bos? Mati? Oh lagi? Haa, pergi belagak. Haa, mana bos? Isan? Mana? Mana bos? Port Leaf? Ben, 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 ben. Ben, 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 bodoh, ben. Haa, depan luar. Haa, depi tu. Haa, tu. Haa, situ. Buat kata, buat kata, buat kata, buat atas. Buat kata. Dekat A square top. Haa, atas. Tabuk bos. Ah, ah, ah. Hmm, budak kanan. Bangkai. 01 buat apa? Mengok. Eh, gampang pakai di biji pula. Tak macam mana masuk B. Aku nak bagi tahu berapa lah. Tapi babi kan kau? Ya. Pek. Kelepas. Pek. Apek boleh walk. Macam mana budak ni boleh masuk dalam B? B square, B square. Afu, afu, afu. Yay. Yay. Mampus kau pistol. Mampulah. Mau lari, lari. Sayang. Hah? Sayang? Hah? Zul tak eh? Walai. Oh, kasi power. Spam and pray. No spam, no play. I like it. Bodoh aku tergabung. Oh my god. Cupi. Dah best tu. Best tu. Eh dekat ni. Polip. Best dekat A ada. Ada. Aircon eh, aircon eh. Aircon eh. Mus apa datang apa nama kau Hairi? Hairi kat aircon. Belah. Eh, mesti aja aku jogetlah. Ambil ah. Last card. Pergi nak baik. Jadi dekat LA kali. Okey. Ya, dua-dua. Itu kan noob membongok. Alhamdulillah dengan okay, dua dekat ni tadi. Dua dekat ni. Benda namanya yang sudu. Volley, volley dekat volley aku tolong. Ah, volley, volley mai datang. Aku dah belah babi. Oh, di tepi tu. Bodoh. Dia dekat. Aku datang. Ah, Faiz depan kau kiri, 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 bodoh, kiri. Top satu lagi, top. Baik kau belah, baik kau belah. Main wall ni. Atas, atas, atas kepala kau. Tiga, dua, satu. Eh, kau bodoh. Satu pun tak kena. Betapa bongoknya. Biar lagi. Ni, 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 kiri. Panu kiri. Memo memang
Di dalam dalam A eh. Dia ni. Betali dali udah tak leh. Tak leh betul. Oh, betul. Banyak. Nak lompat je apa? Ya. Easy easy lah dia, dia beginner. Call to macro ni. Ui. Diam budu. Ada babi. Jangan jadi apa pun. Ya. Dia buru diri, buru diri je. Di buru diri je, jangan bagi poin. Saya buru diri bodoh, bom tak ada. Defuse. Buru diri nak buru diri. Bodoh. Ambil raf senapang tu tembak ni. Lakan. Lakan. Ha? Lakan. Kurang lah. Apa tu? Apa? I hate you again. Pedih babi dia. Bodoh lah, ini lain lari. Haa, ilah, ilah belakang. Babi. Apa sini bat ni? Dekat mana? Cuma info. Kita fast game. Tangga B lah, tangga B. Dia senang. Kita pun tak wala macam kau. Nampak? Nampak? Dia kata, eh, wala ke? Eh, sayang ke? Laju-laju lagi. Kalau ni tahu ni memang wala lah semua. Aku tempat baling yang tak pernah orang duduk. Belakang, belakang, belakang. Oh, Airi ada backup lah. Airi kan ni? Airi matilah. Terima kasih Airi. Terima kasih Airi. Burn apa? Mati. Oh, hidup ni. Mampus. Sampah lama tak dengar. Set bodoh. Pergi bunuh Mak ni. Dayah, bodoh jangan begitu. Kanan bos. Dalam. Kanan, kanan. Kanan. Buka masa tadi. Ni ke? Eh, dekat buah tanah, buah tanah. Masya Allah. Situ! Boleh lah kau main pakai info ni. Bodoh kan? Info semua boleh main. Semua sampah lah. Tak ada skin info. Skin siapa tak boleh main. Skin? Mana ada skin? Cermin diri. Tak ada skin lah. Kau pakai Nina anjing. Nina? Kau tengok muka mati apa? Bodoh. Pedih babi dia. Ay, apa dia? Pedih je dia. Mission accomplished. Diam, diam, diam. Diam. Apa? Belang kau bodoh monyet. Van eh, van eh. Pek van, pek. Esko, esko, esko. Bori. Apa ni? Ya, mantan. Benu. Dia ada kat top. Bodoh ini. Proceed to Alpha.
kat sana nanti. Bos, punya apa bos? Bagi. Tu makan dia. Dia peringgal. Ah, oh, dia pergi aku. Hari kat B Square. Hari kat B Square. Hari kat B Square. Kita kat B Square. Hari kat B Square hari dulu. Dia ni gitu. Mati lah. Dia ni set. Aku duduk belakang ni. Dah duduk di sini, duduk sini. Mac ni dia pernah main kan? Dia lupa tu. Dah tangga, dah tangga, dah tangga. Tangga depan kau tu. Yang Aziz tak perlu ni pun bahan dia dah kenapa? Tangga tu. Yang ulu. Aku tengok dia ni main rasa janggak. Dia tak pakai, oh tak buka. Ah, kau pun dulu macam tu, bro. Kau maki dulu. Bos, kau pilih apa lagi, bos? Ha? Ya, mah. Bos kat Ben, eh? Bos kat A-Square, gila. Habis-habis pakai aircon, skin. Aircon. Mana ada skin? Tengok aku balik. Kau pulang sana, sekarang? Haa. Ah, bising. God, guys, guys. Tak top, eh? Set layam. Satu belakang, bos kat belakang, bos kat belakang. Bos kat belakang. Mati. Babi dua ekor. Depan, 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 depan. Ha. Dekat kau, ke kanan, kanan, where is? Ha. Mission B dah masuk eh. Apa? Danny. Oi. Kau apa kau lari ke belakang? Ada dia duduk duduk ke dalam tu. Belakang B satu. Diam babi. Budak terbelau tu. Bangang budak kanak. Mission failed. Eh kanak bodoh. Sorry lah kanak. Sorry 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 cakap dia sorry sorry. Aku tak main. Eh top satu. Ini. A bomb has been planted. Aduh, ini dia itu. Pusing, pusing. Mau lah, aku cuba dulu tadi. Atas dulu aku lembang. Yang kira aku, ada satu lagi jadi ki. Aku cek dia tadi. Aku rasa ada skill. Nice. Okay, dia lepas dia bodoh. Tak ada asal kau pergi biri. Tak, aku pun tak tahu. Marah, saya lah kadang itu. Pedih babi. Pedih tu dia. Bangang budak tu. Apa dia pakai? Ben, Ben, Ben. Alah. Pedih tu dia. Eh, dalam empat. Dah belah. Dalam eh. Dalam B. Tak pergi spawn kita. Info lah. Pergi escape lah. Relax tu lah. Pada buka pe. Aku pakai bunuh orang susah sekali.
Gini. Iya. Bot. Ini saya. Oh, dia mati. Apa lenga gua pri? Udah. Bla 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 bla. Ini fair. Bola ni. Awal ni. Buat tanah, buat tanah, buat satu buat tanah. Empat lawan dua tanah set. Dah tak kena hicam. Hicam JJ. Baiklah, dia ni. Kejut, aku tunggu kat belakang. Cintan! Babi! Hack! Pedih, pedih. Cintan lagi. Mari. Bodoh lah. Siap! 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 Jangan aku intan. Game apa tu? Ah! Diam lah. Fuck ni satu. Ni square eh. Kiri kau, kiri kau ada ni. Oh tu, depan tu. Intan apa pun? Intan apa pun Intan? Ha? Apa tu tu? Kat base kita. Oi, oi. Oi. Eh, babi jelah ben ben ben. Eh, gemuk kat van lah. Eh, eh. Eh. Kau seorang gemuk dalam ni bodoh. Ni ada seorang ni, si IC. Kau seorang gemuk dalam ni. Kita semua kurus bodoh. Alah, sejenak ni aku kurus. Bodoh. Makan aiskrim bodoh. Bedih. Manjang makan, patut berat macam babi. Bila makan? Bising lah. Dia hack kan ni? Dia hack. Diam. Diam. Mana bro? Eh, van base. Apa lah? Harry kat B square. B square lah. Woi! Ah, dia, dia. Eh, bila kau lari ya tu tadi? Ada lah. Ya. Dekat dia. Dekat dia bangang. For leaf. Sniper spam pun jadi je. Pedih je dia. Pedih kan? Alah. GDT. Oh ada, boleh. Kali GDT apa sih? Polis lah. Kau yang hantuk ke? Dia manggau tak cakap kau dulu. Pedih dulu dia. Jadi pedih. Stop. Lah, babi. Kau faham aku pun tu? Tok eh? Diam lah. Kemal kat tok. Diam, berdiri. Last kat tok. Apa tu kan? Dia jangan beri eh. Apa dia? Tok B eh. Kaki, tak ada tu.
Mission failed. Dia tahu kan nak? Dia apa dia? Apa saja dia tahu? Aku isku bodoh. Dia dalam kola. Tak macam mana kau tahu tu? Ada muka. Eh, bongok ni main spam pun dulu dalam ni. Dua kat van. Ri, dua kat van ri. Dua kat van, van. Alah, yang tadi. Ni yang ni nyawa kena telinga pun mati. Dia bagi ni. Kau tadi lepas bahan. Tak ada cash, bodoh. Bodoh mama. Babi kau ni bikin aku macam tu dia. Eh, asal ni. Kau dah set. Ini ada tadi. Ha? Internet ada tadi. Tangga. Budung lah. Hari ni apa? Hari. Dekat budiku. LLLL. Ah, bawa tu eh. Bohong apa? Ah, bohong. Bohong. Mission accomplished. Oh my god. Tengoklah ping dia bos. Tinggi tu. Ping penuh dengan rasa dosa. Tu dia. Ih, babi, apa kena polisi aku psycho, babi. Bodoh. Apa? Diam. Diam, Ri. Tok tok, ikut tu. Fire in the hole. Ah! Kejut aku, babi. Batut. Apa? Ya Allah. Eh, set gila lah, tercah capru dia. Satu lagi. Apa tu? Set gila. Set bodoh tak langkah. Denny, Denny pergi set. Denny pergi set. Tanda, semua tanda. Tanda, semua tanda, bangang. Diam. Belakang eh, belakang. Mana tak, saya yang mati bodoh. Kau tampar bodoh nak tanda apa-apa bodoh. Belakang A. Tapi ya. Tuh, bahaya dia ni. Nampak, sedih dia.